Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Pengarah Haji Muhammad Firdaus bin Pengarah Rusman akan membentangkan mengenai kertas kerja saya bagi konferens pada kali ini mengenai penyelidikan pasca siswazah semasa pandemik COVID-19. Sebagai pendahuluan pada hari ini, wabak COVID-19 muncul di persada dunia sekitar penghujung tahun 2019 yang lalu. Semenjak itu, kebanyakan kehidupan kita banyak berubah sehingga menyebabkan kita untuk mempraktikkan social distancing. Tidak kurang daripada itu, khususnya bagi aspek penyelidikan bagi peringkat pasca siswazah juga turut terkesan akibat daripada wabak COVID-19 ini. Jadi dalam kajian ini saya memfokuskan terhadap apakah strategi yang boleh digunakan untuk meneruskan penyelidikan agar ianya dapat dijalankan secara efisien dan baik. Sebelum itu kita ambil satu hadis daripada riwayat Imam Bukhari mengenai wabak taun, iaitu Rasulullah SAW telah bersabda, apabila ditanyakan mengenai wabak taun oleh isteri baginda, baginda menjawab, itu merupakan azab yang dikirim Allah kepada siapa saja yang Dia kehendaki dan menjadikannya sebagai rahmat bagi orang-orang yang mukmin. Tidak ada seorang pun yang tertimpa wabah dan dia tetap tinggal di negerinya dengan sabar. Dia tahu bahawa tidak akan ada sesuatu pun yang menimpanya kecuali apa yang telah ditakdirkan oleh Allah SWT untuknya. Maka dia mendapatkan pahala seperti orang mati syahid. Pengajaran dari hadis ini, kita perlu bersabar dalam menghadapi wabak ini, termasuklah dengan situasi pada masa kini iaitu COVID-19. Di negara Brunei Darussalam, Mufti Kerajaan Brunei turut melarang kepada umat Islam, khususnya masyarakat Brunei Darussalam, untuk mendedahkan diri kepada kebinasaan, khususnya memasuki atau mendatangi kawasan yang dilanda wabak penyakit. Hal ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW yang mana jika kalian mendengar wabak taun menyebar di sesuatu negeri, janganlah kalian memasukinya. Jika wabah itu menyebar di negeri tempat yang kalian tinggali, maka janganlah kalian keluar daripadanya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi di situ juga kita boleh mengambil salah satu kaedah qawaid fiqh yang bermaksud pada keadaan darurat dibenarkan untuk melaksanakan perbuatan yang dilarang. Di negara Brunei Darussalam, pengaplikasian pembelajaran secara online dan homepad learning turut diamalkan di negara kita, dan seluruh warga masyarakat di negara Brunei Darussalam perlu mengadaptasi norma baru ini, khususnya yang berpandukan terhadap tata cara keselamatan yang digariskan oleh pihak berautoriti seperti Kementerian Kesihatan dan Kementerian Pendidikan. Yang saya mengambil salah satu contoh jikalau daripada aspek kuantitatif, salah satu aplikasi yang boleh kita gunakan adalah dengan menggunakan SurveyMonkey. Yang mana SurveyMonkey ini memiliki beberapa fitur yang menarik yang dapat digunapakai untuk menganalisis data secara deskriptif. Kemudian boleh kita ekspor data dalam format seperti CSV dan PPT yang memang sesuai dengan SPSS kita. Kemudian fitur ini juga memiliki item-item untuk kita buat sebanyak 10 item soalan sahaja. Dan agak menarik ianya diberikan secara percuma. Jadi sebagai seorang mahasiswa, kita perlu banyak mencari, banyak mencuba, khususnya bagi proses penggunaan soal selidik. Yang mana selain daripada SurveyMonkey ini, terdapat juga seperti aplikasi Google Doc, Survey Planet, Typeform dan sebagainya. Dan ini adalah merupakan contoh laman sesawang SurveyMonkey.
Kemudian dari aspek kualitatif pula, video conference merupakan salah satu inisiatif ataupun alternatif yang baik untuk digunakan ketika seorang mahasiswa atau mahasiswi untuk menjalankan temu bual bersama responden dengan kekangan masa pada masa kini, yang mana pada masa kini memang banyak video conference yang menawarkan secara percuma, khususnya terlagi jikalau untuk responden satu dan satu, yang mana banyak package percuma ditawarkan khususnya bagi aplikasi Zoom, LiveSize, Jitsi, Skype, Microsoft Teams dan Google Meet. Kemudian apabila kita bercerita tentang responden, aspek persetujuan responden untuk mendapatkan tanda tangan mereka sebagai salah satu etika dalam penyelidikan. Jadi antara yang boleh kita gunakan adalah DocSketch dan Create My Signature. Dan sudah setentunya perkara ini akan memerlukan kemahiran soft skill dalam memastikan para mahasiswa dan mahasiswi dapat menggunakan aplikasi ini dengan baik. Jadi antara beberapa cabaran yang boleh kita lihat khususnya dari aspek menjalankan penyelidikan secara online ini, antaranya adalah penggunaan kaedah e-signature tersebut akan terdedah kepada aspek jenayah cyber. Jadi kita kena berhati-hati apabila kita ingin mengupload e-signature, sama ada kita ataupun responden kita kena berhati-hati. Jangan sehingga signature kita itu berada di khalayak ramai. Jikalau boleh, yang boleh melihat adalah kita dan responden kita sahaja. Kemudian kualiti data bagi responden untuk menjawab instrumen soal sidik juga amat terhad. Feature yang ditawarkan oleh aplikasi hanya memberikan 10 saja item soalan. Jadi seorang mahasiswa itu kena cuba cara lain, khususnya terlagi jikalau mereka memiliki item-item soalan yang lebih banyak daripada 10. Kemudian penggunaan video conference juga hendaklah yang sesuai dengan para pengguna, khususnya terlagi kepada pihak responden nanti. Biarlah ianya mudah digunakan, cost efektif dan mesra pengguna. Cabaran yang keempat adalah mengenai aspek penyelidikan eksperimen. Eksperimen memerlukan para penyelidik untuk melihat sendiri bagaimana perjalanan penyelidikan itu dilakukan. Jadi di dalam waktu pandemik ini, bagi pandangan saya, penyelidikan eksperimen memang akan memberikan satu cabaran kepada mahasiswa atau mahasiswi tersebut. Jadi kena perlu adanya kesepahaman daripada pihak responden nanti agar bagaimana kaedah penyelidikan eksperimen itu dapat dijalankan tanpa menjejaskan kualiti penyelidikan tersebut, khususnya lagi terhadap aspek bias dan sebagainya. Kemudian aspek pengetahuan dan kemahiran-kemahiran yang perlu diajarkan kepada responden, dan sebelum itu juga perlu dimahirkan oleh mahasiswa itu sendiri agar dapat menjalankan aplikasi online itu dengan efektif dan efisien. Jadi beberapa cadangan ini adalah untuk menjalankan lagi penyelidikan-penyelidikan agar kita dapat mengetahui beberapa aplikasi alternatif yang dapat memudahkan khususnya para mahasiswa di peringkat pascasiswazah agar dapat menjalankan penyelidikan ini walaupun dalam ujian pandemik pada masa kini, akan tetapi ianya akan dapat memberikan tunjuk ajar lagi kepada mahasiswa tersebut. Jadi mungkin itu saja daripada saya bagi pembentangan kali ini. Saya berharap dengan dapatan kajian secara analisis kandungan ini sekurang-kurangnya dapat membantu bagi para mahasiswa dan mahasiswi khususnya di peringkat pascasiswazah untuk menjalankan kajian dengan baik, insya-Allah. Saya tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.